Good morning kucing. Welcome guys, welcome untuk edisi Viral News Malaysia. Hari ini hari Rabu guys, hari Rabu 12 bulan nak, cuba saya bulan 12 2025. Tinggal lagi beberapa hari sebelum kita menyambut hari Christmas. Teruskan dengan berita hari ini guys ya. Uh, ah ini daripada The Bone Post online, UEC can strengthen national education system ya. Jadi uh, dah banyak dah laporan dalam media berkenaan dengan UEC. Ini dah lama sebenarnya isu ni tapi ya biasalah media ni membangkitkan isu-isu lama untuk mendapatkan um, rating dan sebagainya lah ataupun ini adalah agenda setting. Anda tahu lebih? Ha, belajarlah mass communication ya. Baik, ni dikucing kucing dikucing lah, di kucing. The Sarawak Patriot Association SPA uh, has called upon the federal government to Officially recognise the Unified Examination Certificate (UEC), describing it as a strategic national imperative that can strengthen Malaysia's education system, its economy, and also social cohesion. Okay, in the statement, SPA Chairman Datuk Lau Pang Heng said recognising UEC was not merely an educational conversation, but a forward-looking national strategy that could address Malaysia's immediate human capital need, align that country with global economic practices and promote inclusivity ya, jadi isu UEC ni ialah uh, apakah uh, kan isu yang hangat diperkatakan dari dulu lagi jadi um, <coughs> apakah tindakan seterusnya oleh kerajaan, tengoklah nanti, ya. tapi ya betul lah uh, UEC perlu di-recognize dalam sistem pendidikan negara UEC ni merujuk kepada sekolah sekolah kebahasaan jenis Cina AJK. Dan sedikit sedikit penambahan ya, sedikit penambahan ya. Tadi sedikit penambahan. Law also addresses the concern surrounding the national language bahasa Malaysia, citing Dongzong's statistics that 97% of UEC graduate pass that subject at the SPM level, CGL, pelajar Malaysia level. Okay, jadi ramai antara mereka Pelajar belajar UEC ini lulus cemerlang lagi untuk bahasa Malaysia. Okey, yang seterusnya tentang apa? Tentang implementasi untuk social media platform yang perlu berdaftarlah mendaftar uh, pada tahun pandai lah itu. Ah uh, ini gitarnya earlier reported that all social media and instant messaging platform with more than 8 million users in Malaysia will be deemed registered from 1st January 2026, yeah, making them liable for local laws and regulatory framework. okay. <coughs> yeah. So the Malaysian Communication and Multimedia Commission MCMC said the move ensure that all platforms involved bear clearer responsibility for their users' safety, particularly the safety of child and families. So, yeah, tibalah uh, social media platform ini untuk bertanggungjawab berkenaan dengan keselamatan konten uh, bagi kanak-kanak juga keluargalah. Ah, ini pada tahun January 1st 2026 kalau dah 8 million user platform tu kena berdaftar lah berdaftar dan juga akan tertakluk dengan undang-undang uh, negara kita ni ini merujuk kepada berita di berita harian berita harian online tentang isu FIFA ni okey jadi tangan tangan misteri palsukan dokumen gagal dikesan okey kau lupa benda kuasa siasatan bebas ya IIC yang itu bukan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM tidak dapat mengesahkan individu yang bertanggungjawab dalam kes pemasuhan dokumen tujuh main warisan harimau Melaya ha, macam mana tu okey <tuh> perkara ini dirumuskan dalam laporan sesuatu IIC yang menyiasat isu berkenaan dengan jawatan kuasa Dato' Abid oleh bekas Ketua Kementerian Negara Tun Muhammad Raus Sharif ya. Tadi laporan siasatan ini setebas 59 muka surat ini ok alright uh, didedahkan hari ini mendakwa berlaku kelemahan dalam sistem pertabaran FAM hingga menyebabkan isu berkenaan berlaku so pertabaran dalaman internal FAM itu menjadi masalah IIC turut mencadangkan FAM segera membuat laporan polis bagi membolehkan pihak berkuasa menjaga jasa penuh cuaca mengenai kena pasti siapakah pihak yang bertanggungjawab jadi kena setelah they have siasat betul-betul Masih lagi dalam apa berita sukan berita sukan ya. berita sukan pada pagi ni tadi adalah, adalah uh, Thai e-sport Thai e-sport player expelled from Sea Games for cheating ini e-sports ya uh, kategori e-sports lah untuk Sea Games apa ni ya Bangkok Thailand ya. a Thai e-sport player competing in an, in an arena of valor arena of valor women's match has been expelled from the Southeast Asia Games in Bangkok for cheating the host e-sport federation said Tuesday leading to her whole team pulling out team Thailand e-sport terkeluar kerana kadang-kadang seorang itu menipu apa yang dia tipu ni The Thai gamer was signed Nabhat committed an offence by using unauthorized third party software oh or oh, hardware modification during game 1 of a match on Monday according to later from SEA Games delegate released by Thai e-sport Federation TESF one sign was sign was also film raising the middle finger during a televised broadcast of the event in Bangkok middle finger dari tengah tengah main tu dari tengah pula ayo susah juga ni after the investigation con conclusive evidence found which led to imposition of the personal penalty result in her expulsion from the entirety of the East Population dan surat tu lah surat tadi lah surat daripada ESF <coughs> jadi apa ni Please forgive our team for the mistake. My team and I are sorry. Kata ESF. Okay, Presiden Santi Lohong Saya ada recorded statement uh, Ini masalahnya E-sports ni Boleh bawa kepada emosi lah sebenarnya E-sports ni boleh buat emosi lah e Tapi lagi Bila apa bertanding dalam level uh, national Nasional Kita tengok Apa yang berlaku di Genting lah. Kan? Genting Jackpot for Genting Aha, Genting tak Baru semalam cerita pasal Genting ha, Ni Genting kan Integrated Casino Resort Operator Genting Malaysia Berhad Indirect wholly own, subsidiary Genting New York LLC, have been awarded a commercial casino license by New York State of Gambling Commission, and the way that the company to start operation in the second quarter of 2006. Jadi, so, yeah, mereka boleh membuka kasino di uh, New York lah saya rasa ni. The company said in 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 the filing with Brazil Malaysia that the first phase of the resort will New York City currently operating as a casino would begin casino operation in the second quarter of next year hmm, casino ke casino ok ni mungkin kita boleh kaji lah apa bezanya casino dengan casino kita boleh kaji kita boleh kaji nanti ya ok uh, besides Malaysia there were two other successful bids for casino license namely Bals Corp the operator of a golf course in Bronx and the Hard Rock Metropolitan Park in which billionaire Steve Cohen, the founder of Hedge Fund Point 72, Adventures and the majority owner of New York Mets professional baseball team has a stake in. Oh, what the Okay. Right. So, itulah genting. Cerita pasal genting. Eh? Okay, sedikit uh, berita hiburan Malaysia ni. Sedikit cerita hiburan lah eh, ya. Uh, tahniah dan syukur kepada artis iaitu Wawa Ariel yang sumbang zakat 1 juta untuk 3 tahun berturut-turut serta Datuk Alif Syukri menyumbangkan 2 juta zakat muncul penyumbang tertinggi lah dan nah, tanya anda syukur kepada kedua uh, usahawan usahawan usaha ini dan juga artis lah artis yang telah uh, me, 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 apa, zakat lah okay. Uh, semoga mereka dipermudahkan urusan dan juga diberkati. Okay guys, itu je cerita hari ni. So, see you on the next uh, viral news special guys. Take okay. care. Selamat Hari Rabu. Dan kerjalan dengan produktif guys. Take okay. care. Bye.